Salam dan selamat bertemu dalam renungan kita pada hari ini. Tema perkongsian saya hari ini ialah roti yang kudus untuk kelaparan yang kudus. Holy bread for holy hunger. Roti yang kudus untuk kelaparan yang kudus. Okey, laparan kudus. Okey. So bacaan diambil daripada Yohanes 6 ayat 35. Kemudian disambung ayat 41 hingga 51. Yohanes 6 ayat 35. Akulah roti yang memberikan kehidupan, kata Yesus kepada mereka. Orang yang datang kepadaku tidak akan lapar, dan orang yang percaya kepadaku tidak akan dahaga selama-lamanya. Ayat 41. Orang Yahudi di situ mula bersungut-sungut terhadap Yesus, karena dia berkata, Aku roti yang turun dari surga. Mereka berkata, Bukankah dia ini Yesus, anak Yusuf? Kami mengenal ibu bapaknya. Bagaimana dia dapat berkata bahwa dia turun dari surga? Yesus berkata kepada mereka, Janganlah bersungut-sungut sesama sendiri. Tidak seorang pun dapat datang kepadaku kecuali Bapa yang mengutus aku memimpin dia datang kepadaku. Lalu aku akan membangkitkan dia pada hari kiamat. Di dalam kitab Nabi tertulis, semua orang akan diajar oleh Allah. Oleh itu, sesiapa yang mendengar Bapa dan belajar daripadanya, datang kepadaku. Hal ini tidak berarti bahawa orang sudah melihat Bapa. Hanya dia yang datang daripada Allah sudah melihat Bapa. Ayat 47. Apa yang aku katakan ini benar. Orang yang percaya kepadaku mempunyai hidup sejati dan kekal. Akulah roti yang memberi hidup. Nenek moyang kamu makan mana di padang gurun dan mereka mati juga. Tetapi tidak demikian halnya dengan roti yang turun dari surga. Orang yang makan roti itu tidak akan mati. Ayat yang 1. Akulah roti yang memberikan hidup. Roti yang turun dari surga. Orang yang makan roti ini akan hidup selama-lamanya. Roti yang akan aku berikan itu tubuhku. Aku memberikannya supaya orang di dunia ini boleh hidup. Inilah firman Tuhan. Dan pagi hari ini kita akan sambung balik renungan daripada Injil Yohanes bagi 6, iaitu tentang Yesus yang jadi roti yang hidup, ataupun Yesus yang beri kehidupan, roti yang beri kehidupan. Okay, so kita tengok daripada bacaan minggu lepas, iaitu daripada Injil Yohanes bagi 6 ayat 35 dan ayat 41 hingga ke ayat 51. Okay. Jadi kalau kita ingat kongsi kita dua minggu lepas, tengok kita fikir atau percaya bahawa hari ini mereka datang ke sini untuk mendapatkan satu makanan lagi, untuk dapat makanan. Okey, jadi mereka datang ke sini untuk mendapatkan makanan. Tetapi mereka tidak dapat makanan roti yang seperti mana Yesus beri pada dua minggu lepas. Mereka sini dalam yang petikan kita baca hari ini, kita tengok mereka ada konflik sini. Okey, mereka ada konflik. Jadi mereka ni ada konflik dengan Tuhan Yesus. Okey, jadi kita nampak sini selalu sesuatu tu tidak berjalan seperti mana yang kita sangkakan lah. So, kalau kita mau pergi kepada Tuhan Yesus, if we want to run Tuhan Yesus, kita selalu berdepan dengan konflik, ataupun kita akan dapat konflik. Dengan apa yang telah berlaku dan apa yang akan berlaku di antara fahaman kita dengan dia, ataupun dengan kita punya salah faham dengan dia, dengan mengetahui siapa dia sebenarnya dan juga tidak mengetahui dia sebenarnya. Okey. So, dalam bacaan kita 2 minggu lepas, kita dapati bahawa Yesus telah beri makan kepada 5,000 orang dengan hanya 5 ketul roti dan 2 ekor ikan saja. Tapi pada bacaan kita minggu ini ataupun hari ini, kita tengok Yesus tanya mereka, roti apakah yang mereka cari, yang mereka mau? Adakah mereka ingin makan roti yang boleh basi, ataupun roti yang lenyau, ataupun roti yang kekal? Okey.
kemudian Yesus mengisytiharkan bahwa dirinya adalah roti yang hidup. Dia beritahu juga dia roti yang hidup yang datang daripada surga. So apabila Yesus kata dirinya roti yang hidup yang datang daripada surga, disitulah mulanya ada konflik dengan mereka. Jadi orang Yahudi ini mula komplain dengan Tuhan Yesus. Mereka komplain Yesus. Kalau Yesus kata dia datang dari surga, dia kata apa? Dia kata kami tahu siapa Yesus itu. Memang mereka tahulah. Dia tahu dia adalah anak Mary dan Joseph. Okay? Dia tahu kenyataan ataupun fakta tentang Yesus itu. Tapi mereka tidak tahu sebenarnya kenapa dan macam mana dia boleh datang daripada surga. Okay? Dia nampak Yesus tu bukan seperti roti yang pernah mereka makan ataupun nenek moyang mereka makan dulu. Okay? So apabila kita sebut tentang roti ini, okay, mereka tidak mengharaplah ada roti lain daripada roti yang telah dimakan oleh nenek moyang mereka di padang gurun dulu, iaitu roti mana yang kita baca dalam buku Keluaran. Okay? So Jesus beritahu mereka sini, Jesus beritahu mereka, kamu jangan bising, jangan komplain. Dia kata nenek moyang kamu makan roti mana di padang gurun, tetapi mereka mati juga. Dia kata akulah roti yang hidup yang datang daripada surga, dan siapa yang makan aku, yang makan roti ini, mereka akan hidup untuk selama-lamanya. Dan roti yang beri pada kamu ini adalah roti yang saya beri kamu dunia ini adalah tubuh saya sendiri. So Jesus tawarkan mereka pilihan. Ditawarkan mereka pilihan, iaitu roti hidup ataupun mana, hidup ataupun maut. Okay? So itu juga tawaran yang Jesus beri kepada kita hari ini. Jadi kita kena buat pilihan, sama ada kita mau pilih roti yang tidak kekal ataupun roti yang kekal. Okay, so kalau kita tengok perkara ini, orang kata on the surface, atas permulaan saja, kita nampak bahawa konflik ini adalah di antara Yesus dengan orang Yahudi. Tetapi secara realitinya, ini adalah konflik bukan di luar orang Yahudi, tetapi di dalam diri mereka sendiri. Okay, so itulah konflik berlaku. Konflik itu selalu berlaku di dalam diri kita sendiri. Dia mengasalkan daripada diri kita sendiri, kemudian dia diujurkan kepada benda lain, dan dia suruh kita sentiasa bergaduh. So konflik yang tengok dalam orang Yahudi atau Jus ini, dia bukan tentang Tuhan Yesus saja, tetapi orang kata ni banyak berlaku dalam kalangan mereka sendiri ataupun dalam framework mereka sendiri. Dia tengok benda ni berlaku disebab mereka mempunyai kepercayaan ataupun budaya mereka sendiri, kan. Jadi mereka ni ibaratkan tinggal di dalam kotak ataupun tinggal di dalam frame saja. Mereka tidak keluar situ. Mereka dikuasai oleh adat-adat mereka sendiri ataupun peraturan-peraturan yang telah mereka buat. So bukan frame ataupun kotak yang diciptakan oleh Tuhan. Jadi Yesus ini dia cabar mereka supaya mereka keluar daripada frame itu ataupun di kotak itu, daripada kesenangan mereka, keluar daripada apa yang sudah familiar pada mereka, kan, pada mereka. Tapi mereka ni tidak mau. So Jesus ini dia tidak mau menghadkan diri dia sama ada dengan fahaman mereka ataupun fahaman kesalahfahaman mereka sendiri. Dia jemput mereka ni kepada kehidupan yang baru, kehidupan yang lebih luas lagi. Dia suruh mereka spring out daripada ikatan-ikatan yang telah mengikat mereka pada yang lepas ini, supaya mereka ni boleh keluar di situ, dan dijemput mereka untuk makan roti yang baru ini. Okay. Jadi bila John sini ataupun Yohanes
bercakap tentang Yahudi sini, orang Jew sini, dia bukan refer kepada orang Yahudi yang sebenar saja ataupun Jewish people saja, ya. Sama ada secara individu ataupun secara kolektif, ya. Tidak macam itu. John sini dia merujukkan, referring kepada setiap orang ataupun kumpulan orang yang menentangkan Tuhan Yesus, orang yang tidak mau melihat ataupun tidak mau memahami tanda-tanda yang boleh Yesus beri pada mereka ataupun tanda-tanda yang boleh memisahkan mereka daripada roti yang boleh basi dengan roti yang diberikan oleh Tuhan sini. Jadi orang Yahudi ini, apabila disebut orang Yahudi tadi, ini adalah orang-orang yang bertindak, yang menentangkan Tuhan Yesus. So dalam situasi yang kita baca hari ini berlaku kepada pemimpin agama ketika itu, religious leader, bersama dengan authority ataupun otoritas Tuhan Yesus pada ketika itu. Okey, jadi saya tadi apabila disebut Yahudi tadi ataupun Jews tadi, dia bukan dirujukkan kepada orang Yahudi yang sebenar secara individu ataupun secara kolektifnya, tetapi kepada setiap orang yang menentangkan Tuhan Yesus. Okey, itu maksud John sini apabila disebut Jews tadi. Okey, ya. Jadi kita pada zaman sekarang ini, kita juga tidak banyak bezanya daripada orang Jews dulu ataupun orang Yahudi dulu, ya. Kita sekarang juga banyak masih tinggal di dalam framework kita sendiri, ya. Kadang-kadang kita gunakan framework itu untuk kita kontrolkan Tuhan Allah kita, dan kadang-kadang kita mengekskludkan, kita mengasingkan Tuhan kita daripada kehidupan kita. Okay? So itu masalahnya. So the problem is not that we have a framework reference, tetapi framework itu tadi bukannya berasalnya daripada Tuhan. Okey, Tuhan. Jadi banyak juga kita orang Kristen hari ini kata kita percaya pada Tuhan, tetapi kita coba kawalkan Tuhan, kita mau suruh Tuhan ikut style kita sendiri, ataupun contohnya kita suruh gereja ikut cara kita sendiri. Kita tidak mengikut cara Tuhan, kita mau asingkan, excludekan Tuhan daripada diri kita, daripada framework tadi. Okey, itu yang berlaku sini. So, apabila kita hidup di dalam personal framework kita, apa berlaku? Kita ni akan hidup, tapi kita ni lapar, kehidupan kita ni kosong. Kita kerja untuk mena tadi, ataupun roti yang orang kata boleh basi tadi, boleh lenyau tadi. Okay? Dan kita tidak bukakan diri kita untuk menerima roti yang hidup ataupun roti yang bagus tadi. Jadi sebegitu kamu tidak kiralah berapa banyak mana yang kita ambil, roti yang kita ambil, yang kita makan dan sebagainya, dia tidak akan memuaskan kita. It will never satisfy ourselves. Okay? So mana tu roti itu mungkin boleh mengenyangkan perut kita, tetapi dari seluruh jiwa kita, roh kita, semangat kita sentiasa bertengkar, ya, grumbling saja. Macam mana orang Yahudi tadi, mereka grumbling dengan Tuhan Yesus, ataupun sesama sendiri tadi. Begitu dengan kita. So seringkali apa yang telah lakukan dan kita tidak bereskan, itu akan menghalangkan kita untuk makan roti yang hidup ini. Kadang-kadang cara kita berfikir, cara kepercayaan kita, our pattern of thinking, kita punya believing tadi, cara kita pandangkan dunia tadi sebagainya, dan cara kita pandang orang lain ataupun diri kita tadi, selalu meyakinkan kita bahawa tidak ada roti yang lain yang kita harus makan selain daripada roti itu saja. Jadi arti sini kita selalu makan roti yang sama saja. We eat the same manna, seperti mana yang telah dimakan oleh nenek moyang terdulu di padang gurun tadi. Okay? So seringkali kita tengok benda ni, dia akan bawa kita kerisauan, dia bawa kita rasa bersalah, dia bawa kita rasa ngesal hati, repent, dia beri kita rasa sakit dan sebagainya. Dan
merasa kita telah kehilangan sesuatu yang kita telah berpegang kuat-kuat dulu. Jadi kita ini telah ditipu dan kita ni rasa diri kita kenyang tetapi kita masih lapar lagi. Okey. So sepatutnya kita tidak macam itulah. Sepatutnya kita tidak selalu lapar, kita tidak sepatutnya selalu marah, selalu sakit, selalu nyesal sebagainya. Kenapa? Sebab Tuhan Allah kita telah buka meja untuk kita. God has set a table untuk kita, untuk setiap orang kita. Okay? Jadi kita tidak ditakdirkan untuk makan roti mana saja dalam kehidupan kita. Okay? So kita tidak ditakdirkan untuk makan roti mana saja ataupun roti yang tidak boleh mengenyang kita dalam kehidupan kita. Okay? Okay, kita punya frame yang lepas dulu, framework lepas kita, sejarah kita tadi, dia tidak boleh beri kita roti yang hidupnya tadi. Sebaliknya, roti yang hidupnya tadi, dia datang daripada surga untuk memberi makanan kepada setiap kita di sini, individu kita. Jadi, di setiap saat, setiap hari, every moment and every day, Tuhan Allah kita menjemputkan kita untuk makan roti yang baru, Dia suruh kita keluar daripada konteks yang lama dulu kepada konteks yang baru untuk hidup yang baru ini. Okay? Jadi Tuhan Allah kita telah beri kita roti daripada surga. Kenapa? Dia ketahui kita ni lapar. Kita punya konflik tadi, kita punya tidak ada keselesaan tadi, kita punya orang kata ingin dapat kerinduan, kita punya keinginan ingin dapat kasih dan dikasih tadi itu, kita punya sakit lapar tadi kan, itu yang bawa bapa kita, Tuhan Allah kita bawa kita dekat dengan anaknya Tuhan Yesus yang mengatakan, akulah roti yang hidup, dan barang siapa datang kepadaku, dia tidak akan lapar lagi, dan barang siapa percaya padaku, tidak akan haus lagi. Jadi sebegitu kamu, hari ini firman Tuhan dia bagi kita roti yang kudus, holy bread, untuk holy hunger, untuk orang yang lapar kekudusan. Jadi pemberi Tuhan Allah ini adalah untuk umat Allah. The gift of God is for the people of God. Okay? Jadi kita kena terima holy bread for the holy hunger, the gift of God for the people of God. Inilah Tuhan beri pada kita. Mari kita berdoa. Bapa di surga dalam kuasa, syukur dan kasih Tuhan atas yang beri pada kami hari ini, Tuhan. Terima kasih Tuhan supaya kami tidak akan menentang apa yang Kau lakukan dalam kehidupan kami, Tuhan, dan apa yang telah Kau beri pada kami, Tuhan. Kerana dengan kasih-Mu, Tuhan, Tuhan Allah, Kau telah memberikan anak-Mu Yesus Kristus supaya roti yang hidup untuk memulihkan kami, untuk menyegarkan kami, supaya jiwa kami tidak akan selalu lapar dan tidak akan selalu haus, sebab Engkau telah beri kami roti hidup. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus saya berdoa syukur. Amin.